Ada kelas kan? Ah, cikgu, kamera saya rosak, cikgu. Saya ajar matematik. X-ray tu sains. Okey. Satu. Kau bisa pula dah. Aduh, panasnya aku. Cikgu dah keluarkan dah gadget ni. Nah. Ya, satu barang tak cukup, cikgu. Ni, baru saja cikgu. X tambah X. X tambah apa, eh? Haa. Baby, cikgu. Betul lah. Ni apa ni, Sa? Kau tengok result trial kau ni, Sa. Hello, Assalamualaikum. Teacher Z ke ni? Waalaikumsalam. Ya, yes, saya. Haa, ni lah Teacher Z. Saya jumpa Teacher Z dekat dalam website. Teacher Z boleh ajar subjek sains kan? Haa, betul-betul. Saya mengajar subjek sains. Ada apa saya boleh bantu, Puan? Macam ni, Teacher. Anak saya ni, dia dah banyak sangat cikgu tutor yang mengajar dia. Tapi semua macam fed up lah dengan anak saya ni. Saya tak tahu kenapa. Mungkin dia tak boleh fokus sangat. Kalau Teacher Z nak try cuba anak saya, boleh tak? Sebab saya macam ada tertarik dengan video Teacher Z mengajar. Boleh. Selalunya student macam ni, dia kurang motivasi. Saya faham sebab saya pun pernah ada student macam ni dulu. Lagi satu kan Teacher, anak saya ni sebenarnya dia dah banyak kali dari SPM. Tu saya risau. Oh, tak apa. InsyaAllah saya akan cuba bantu yang terbaik ya. Alhamdulillah, terima kasih banyak Teacher Z eh. Saya tak tahu dah mana nak cari ni ha. Banyak tempat dah cari ni. Okey, nanti Teacher bagi tahu lah macam mana nak daftar semua. Nanti kita WhatsApp aja lah. Boleh. Nanti saya akan hantarkan link pendaftaran. Lepas tu kita set terus lah bila kita nak buat kelas pertama ya. Boleh Teacher, boleh. Okey, baik. Terima kasih banyak Teacher eh. Assalamualaikum. Sama-sama Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeay, dapat serum baru. Empat darah dudu. Hai Sir. Assalamualaikum. Tengah buat apa tu? Tengah main game eh tu. Baik. Okey cikgu. Ready. Cikgu nak ajar apa hari ni cikgu? Sir tak buka kamera eh. Hari ni sebenarnya kita nak main game tau. Kita tak payah belajar. Saya ingat Easter ni ada game. Teacher pun ada. Tapi kalau nak main game ni, ada syarat dia. Syarat dia, so kenalah main dengan teacher sekali. So kalau nak main sekali, kita buka lah video. Baru kita boleh sama-sama enjoy game ni. Oh, main game lah cikgu. Boleh cikgu. Jangan cikgu. Hai cikgu. Hai sir. Baru dah cikgu semangat hari ni. Nampak muka Isa. Cancer rupanya. Okay, so kita hari ni cikgu dah sediakan macam-macam tau. Tengok ni. Kita ada game, snooker, kita ada apa lagi? Macam-macam. Isa, ready tak? Ready. Oh, main game ya cikgu. Saya memang seronok sikit kalau main game ni cikgu. Isa pernah dengar tak game ni nama dia Pool? Pool apa ni cikgu? Kacang pool ke? Swimming pool ke? Saya tak tahu ni. Alah bukanlah sir. Alah ni pool yang macam snooker tu yang pakai kayu. Macam tu, tahu tak? Oh, pool yang push kan tu cikgu? Dia dalam rumah abang saya. Hah? Abang? Masa bila budak ni ada abang? Macam-macam lah budak ni. Okay. So, perasan tak bila kita main pool ni, kita akan tembakkan bola putih kepada bola yang warna-warni kan? So, bola putih ni apa? Sebenarnya, ia adalah neutron. Apa yang warna-warni tu? Warna-warni tu adalah atom radioaktif. So, bila kita tembak,
Sebenarnya, apabila neutron ditembak itulah terhasilnya tenaga nuklear yang sangat besar. Nak tahu lebih lanjut lagi tak? Wow! Cikgu, game pun boleh kaitkan dengan nuklear. Macam-macam cikgu. Saya nak tahu lagi boleh cikgu? Boleh-boleh. Jom fokus dekat white-white teacher. Okay, so, kalau kita tengok kat sini, neutron tu macam bola putih ni. Nampak tak bola putih tadi yang sangat penting tu? Kita nak tembak dia kepada atom radioaktif yang berwarna-warni. Lepas tu apa jadi? Terhasillah pembelahan nuklear, iaitu asas kepada semua tenaga nuklear kat Malaysia dan seluruh negara. So nak tahu tak apa jadi? Okey cikgu. Boleh. Sorry, aku tertinggal tadi kopi. Eh, kau ajar siapa tu? Seni. Pelajar baru. Isa? Gulak lah sikit. Kau ajar budak ni. Memang lah. Kerja tutor pula tiba-tiba ni. Itu dulu. Tapi macam Z tak ada jiwa lah dalam kerja tu. Sekarang ni yang Z buat memang passion Z. Z bukan ke kerja tutor ni tak secure?